Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Hari Jumaat, hari terakhir dalam minggu ni, saya nak sajikan dengan anda satu topik yang telah saya bawa 2-3 hari yang lepas. Dan ini adalah sambungan yang ketiga atau empat tri. Tajuk dia very simple, tuan-tuan. Anda gagal mencapai impian anda kerana anda rasa anda dah berjaya. Tuan-puan, anda ada satu cabaran dalam hidup, iaitu anda akan rasa anda macam dah berjaya, tapi hakikatnya sebenarnya belum berjaya. Dan akhirnya, kalau tak dikekang benda ni ataupun tak diuruskan dengan betul, anda boleh gagal mencapai impian anda hanya kerana anda rasa anda dah berjaya. So, pagi ni kita akan masuk ke part 3, tuan-tuan, untuk bicara tentang benda ni. Dan untuk sesi ni, tuan-tuan, saya akan pergi lebih detail, lebih detail, lebih detail. Moga-moga ada kebaikan pada anda. Okay? So, terima kasih kerana join saya. Semua yang join saya. Dan kalau anda rasa benda ni bermanfaat, tolong share, tolong share dan tolong share. Okay, tuan-tuan, kita nak buat revision sedikit sebelum kita masuk part 3. Boleh, eh? Okay, tuan-tuan dan puan, I'm going to do a quick one, tuan-tuan, eh. Ini adalah kita. Okay. Bagi siapa yang baru join kita, anda kena tengok saya punya rakaman semula lah. Pada semalam dan hari yang lepas lah, iaitu Rabu, tuan-tuan. Okay. So, tuan, ini kita. Kita ada impian, tuan-tuan dan puan. Impian kita di sini, tuan-tuan dan puan. Okay. Dan tuan-tuan, impian ni biasanya terjadi atas cetusan-cetusan tertentu. Contoh kata, tuan-tuan dan puan, anda sedang bekerja, ada kawan ajak berniaga. So, maka ada pencetus dia, tuan-tuan dan puan. Biasanya, tuan-tuan, anda dalam bila dah ada impian dah, anda akan buat pendakian, tuan-tuan dan puan. Ni yang pendakian anda buat. So, pendakian ni bermula kenapa, tuan-tuan? Ada cetusan, tuan-tuan dan puan. Siapa yang cetuskan ni? Kadang-kadang kawan-kawan, kadang-kadang kita sendiri sebenarnya. Okay? Okay, so tuan-tuan dan puan, maka bila anda nak mengejar impian anda, ya, sebenarnya anda nak mengejar ni lah. Nak mengejar ni lah. Tetapi tuan-tuan dan puan, dalam perjalanan nanti, anda akan jumpa satu keadaan, tuan-tuan dan puan. Keadaan ini tuan-tuan, dipanggil plateau, tuan-tuan dan puan. Keadaan ni panggil plateau, tuan-tuan dan puan. Okay, so tuan-tuan, dekat mana benda ni berlaku? Dalam pelbagai perkara. Dalam perniagaan, dalam kerjaya, dalam hubungan, dalam even dalam kita mengurus badan pun berlaku juga benda-benda macam ni. So, tuan-tuan dan puan, dia sebenarnya bila berlaku benda ni saja, tuan-tuan dan puan, apa yang terjadi? Keadaan di mana, tuan-tuan dan puan, anda rasa macam anda punya progress kurang. Dan kemungkinan besar progress ni, tuan-tuan dan puan, dia akan mendata, tuan-tuan dan puan. Saya nak bagi contoh, tuan-tuan, eh. So, ada di antara anda yang pernah cuba kuruskan badan. Mula-mula, let's say lah, kalau berat badan anda dalam 100 kilo, betul tak? Target anda, kan, nak jadi 80 kilo, tuan-tuan. 80 kilo. Betul tak? Ini sekarang 100 kilo. Sana jadi 80. Tuan-tuan, permulaan ni, tuan-tuan dan puan, eh. Bila anda start effort tu, atau start usaha tu, tuan-tuan dan puan, anda akan rasa berat anda turun dengan cepat. Contohlah, tuan-tuan, menjelang sini, anda dah capai lebih kurang 90 kilo, tuan-tuan dan puan. Boleh tak? Tetapi, tuan-tuan, lepas daripada 90 kilo ni, anda tengok dia bermain kat situ saja. Contoh dia bermain macam mana? Dia bermain dekat 91, lepas tu dia balik-balik kat 90, lepas tu dia pergi kat 8, apa ni? Dia pergi kat, dia pergi kat 89. Dia maknanya dia tak banyak beza, tuan-tuan. Dia tak banyak beza. So, tuan-tuan dan puan, keadaan ini dia panggil plateau, tuan-tuan dan puan. Saya bagi lagi satu contoh, tuan-tuan, eh. Andai kata anda berniaga, kan? Anda berniaga, anda bekerja, tuan-tuan, eh. Anda berniaga. So, anda target pendapatan anda, tuan-tuan, impian anda sekarang ni adalah lebih kurang RM50,000, tuan-tuan, pendapatan anda. Okay? Dan sekarang ni, tuan-tuan dan puan, keadaan anda adalah RM10,000, tuan-tuan dan puan. So, bila anda start buat, tuan-tuan, anda capai, eh. Anda capai, iaitu, tuan-tuan dan puan, RM20,000 pendapatan. Tetapi lepas daripada tu, tuan-tuan, anda boleh nampak progres anda tak seperti yang sebelum ini, tuan-tuan. Tak seperti semasa pendakian indah ni, tuan-tuan dan puan. Kenapa saya cakap pendakian indah, tuan-tuan, eh?
Waktu ni you're very excited tuan-tuan. Anda seronok. Biasanya ni akan berlaku tuan-tuan dan puan, sebab anda sedang melakukan pendakian lah kan. Itu saya panggil pendakian indah. Tetapi bila sampai sini saja anda boleh dapat 20 21K, betul tak? Kadang-kadang 18K. Tu nampak a pattern. Pattern tu menunjukkan apa? Yang anda punya dah progress, dah mula stagger dah. Maknanya dah mula landai je macam ni tuan-tuan dan puan. So, tuan-tuan dan puan, kalau anda tak buat sesuatu tentang benda ni, kalau anda tak buat sesuatu tentang benda ni, akhirnya dia akan membawa anda jatuh ke bawah tuan-tuan dan puan. Mungkin tak macam itulah, mungkin ada gerak-gerak dia akan jatuh macam inilah. So, ini saya tengok banyak terjadilah pada kawan-kawan saya, pada orang yang saya coach tuan-tuan dan puan, dan ramai di luar sana have this problem. Termasuk saya sendiri pun pernah lalui benda ni. Dan saya jangka saya pun akan lalui benda-benda ni. So, tujuan saya share ni untuk apa adalah supaya anda ada jalan keluar tuan-tuan. Sebab umur-umur macam ni tuan-tuan, umur-umur macam kita ni, kita ni susah nak minta nasihat daripada orang, susah nak terima pandangan daripada orang. So, moga-moga rakaman saya ni tuan-tuan puan boleh bagi anda manfaat dan bawa anda pergi lebih jauh lah. So, tuan-tuan, ini cerita dia tuan-tuan puan. Okay, eh? Ada pun tuan-tuan, ada setengah daripada anda yang macam saya cakap semalam tuan-tuan, dia akan macam ni, oh aku akan cuba, tapi sebenarnya aku pun ditakdirkan begitu juga. Eventually you akan end up macam ni juga. Ada orang macam ni tuan-tuan. Ada orang macam ni. Orang macam ni saya panggil stresser lah. Dia akan cuba lawan tuan-tuan. Well, this guy is better than this lah tuan-tuan puan. Okay. So, ada juga tuan-tuan puan yang macam ni tuan-tuan eh. Yang maksudnya saya macam ni tuan-tuan eh. Dia sampai sini tuan-tuan puan, dia akan rasa macam ni je lah. Sampai bila-bila. Orang ni tuan-tuan, saya panggil orang yang suka serah pada takdir lah. Dan dia percaya itu saja kemampuan dan ability dia. Maknanya dia rasa ialah kadang-kadang dia jadikan alasan sebagai tua, alasan sebagai ini jalan ilmu yang aku ada semua. So, ini saya panggil orang yang ketiga lah tuan-tuan dan puan. Ada satu orang tuan-tuan dan puan yang saya pernah jumpa, dia sampai saja ke sini, dia terus jatuh tuan-tuan dan puan. Ini saya panggil orang keempat. Anda yang mana satu tuan-tuan? Saya tak tahu anda yang mana satu. Betul tak? Tapi saya andaikan tuan-tuan dan puan, anda tak nak jadi salah satu daripada mereka berempat ni. So, kalau anda tak nak jadi satu tuan-tuan, saya ada satu kaedah tuan-tuan dan puan, yang mana apabila anda sampai saja sini tuan-tuan, anda akan naik. Sampai sini anda akan naik. Sampai sini. Tuan-tuan, apa penting lekuk ni? Apa penting lekuk ni? Kan? Ha, yang ni tuan-tuan saya nak share dengan tuan-tuan dan puan. Okey. Tuan-tuan dan puan, kalau anda fokus kat sini tuan-tuan. Apa yang berlaku kat sini tuan? Di hujung-hujung ni tuan-tuan, di hujung-hujung pendakian ni sebelum sampai ke plateau, berlaku satu keadaan yang dipanggil tiga tangga ni tuan-tuan dan puan. Okey. Tangga ni tuan-tuan dipanggil tangga tangga dipanggil fasa akhir tuan-tuan dan puan. Cuba. Okey. So anda mencuba daripada sini sampai ke sinilah. Kan? Di sini anda buat banyak kesilapan dan anda cuba baiki, you are okay with that kan? Tapi dan anda akan tiba ke fasa akhir mencuba, di mana lepas fasa akhir mencuba ni saja anda akan pergi ke fasa selesa tuan-tuan puan. Selesa. Dan immediate lepas fasa selesa ni tuan-tuan puan, anda akan pergi ke satu fasa lagi, dia panggil fasa lalai. Okey. Lalai di sini tuan-tuan bukan bermaksud, lalai di sini bukan bermaksud anda lalai, anda tak buat kerja, bukan tuan. Fasa lalai ni berlaku kenapa tuan-tuan eh? Anda masih lagi berusaha kuat, tetapi anda rasa macam apa ni, tapi anda asyik duk menggunakan benda-benda yang sama saja. Anda lalai tu maksudnya macam ni eh. Anda rasa taktik dan strategi anda yang anda guna sebelum-sebelum ni akan menjadi. So bila anda ada rasa macam tu saja, maka berlakulah apa yang dipanggil fasa lalai ni lah. So tuan-tuan dan puan-puan, saya nak bicara tuan-tuan dan puan macam mana nak keluar daripada fasa lalai ni sebenarnya. Okey. Dan apa ni, kenapa terjadi fasa lalai ni? Kan? Saya nak bawa anda ke sini ya tuan-tuan eh. Kan? Kenapa terjadi fasa lalai? Yang mana fasa lalai ni tuan-tuan, ni lah saya panggil plateau ni tuan-tuan. Plateau ni. Okey. Tuan-tuan, anda kena tahu kenapa. Kenapa anda kena tahu kenapa? Sebab prevention is better than cure. Maksudnya apa tuan-tuan eh? Maksudnya macam ni tuan-tuan eh? Anda kena dengan saya kongsikan benda ni, anda tahu apa yang
boleh menyebabkan anda plateau. Dan kalau anda faham tentang benda tu, so anda susahlah nak menghadap plateau itulah. Maknanya tuan-tuan, pencegahan lebih penting daripada mengubati, lebih baik daripada mengubati. Maksudnya kalau anda boleh cegah daripada awal, so anda tak perlulah pergi berubat, kan? Sebab saya takut tuan-tuan, menjelang anda nak pergi berubat, benda dah jadi apa kata orang tu, dah jadi susah lah tuan-tuan. Okay, so itu pasal anda. Okay, sebenarnya tuan-tuan buat, kenapa terjadi fasa ini, kan? Ini anda kena faham betul-betul. Saya tak nak bagi anda banyak teknik, saya nak bagi banyak kefahaman tuan-tuan. Sebab saya percaya tuan-tuan, teknik kan anda akan lupa dalam satu masa tuan-tuan buat. Maknanya anda belajar dengan saya sekarang, lepas 2 hari, 3 hari anda pun akan lupa teknik. Tapi kalau anda faham, kan, kalau anda faham, kefahaman ni biasanya akan bertahan lama tuan-tuan puan, berbanding dengan teknik lah tuan-tuan. Okay, so are you ready for that? Kalau ready tuan-tuan, tolong tulis ready kat itu. So saya sambung benda ni. So inilah kita punya part 3 tuan-tuan. Part 3, ha. Okay, ada yang tanya, adakah part 4? Memang ada part 4 tuan-tuan. Sebab benda-benda ni tuan-tuan, kalau nak terang perlukan 8 jam tuan-tuan nak terangkan benda-benda ni semua. Cumanya tuan-tuan puan, saya ingat nak pecah-pecahkan lah. Lagipun siapa nak duduk live dengan saya 1 jam, 2 jam kan? So itu pasal saya pecahkan. Pada masa sama saya pun nak limitkan anda punya intake lah, supaya biarlah berkualiti tuan-tuan puan. Okay, so tuan tengok sini. Di sini tuan-tuan ada 8 perkara yang menyebabkan anda mencapai plateau anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tuan-tuan. Okay, so tuan-tuan, hari ni saya nak cerita nombor 1 dengan nombor 2 saja. InsyaAllah tuan-tuan, di masa akan datang saya akan sambung lagi tuan-tuan yang 6 yang balance tuan-tuan. Ini pun panjang cerita dia sebenarnya. Okay tuan-tuan, yang pertama tuan-tuan dan puan yang menyebabkan anda plateau tuan-tuan adalah dia panggil immunity tuan-tuan dan puan. Ataupun saya panggil dia, dalam bahasa saya dipanggil hukum alam. Ha, tuan-tuan kena faham benda-benda ni. Okay, apa maksud saya hukum alam tuan-tuan? Tuan-tuan dengarkan betul-betul eh. Sebab ilmu-ilmu macam ni tuan-tuan perlu kefahaman yang mendalam. Nak faham pun sebenarnya susah tuan-tuan dan puan. Itu pasallah ramai orang memilih untuk tidak faham dan akhirnya terjerumus dekat dalam plateau ni. Dan sebenarnya apa ni, nak menerangkan benda ni perlukan beberapa contoh supaya anda faham. Okay, tuan-tuan, apa maksud imuniti ni tuan-tuan? Okay, imuniti ni senang saja tuan-tuan eh. Dia ada bersifat luaran dan bersifat dalaman tuan-tuan puan. Okay, saya nak sentuh bersifat luaran tuan-tuan. Apa maksud bersifat luaran? Bersifat luaran macam ni tuan-tuan eh. Kalau anda seorang sales people atau businessman, kan, kalau anda tengok di peringkat awal ni, di peringkat awal ni tuan-tuan puan, anda ni tuan-tuan puan menggunakan strategi-strategi tertentu untuk menarik pelanggan. Betul tak? Kan? Dan strategi anda akan berhasil lah. Tetapi tuan-tuan, ada satu masalah dia pula. Lama-lama strategi tu tak makan orang lagi dah. Maksudnya strategi anda boleh dibaca oleh pelanggan, kan? Dan bukan saja pelanggan yang baca strategi, anda punya kompetitor pun dah mula baca strategi. Contoh-contoh saya nak bagi tuan-tuan. Sekarang kan ada makanan-makanan viral, betul tak? Contoh kata yang terbaru adalah roti sarang burung, betul tak? So, apa jadi kepada kedai yang roti sarang burung tu? Dia pun akan bisnes dia akan mencanak lah sebab viral kan. Tapi eventually lepas satu ketika, orang lain pun akan buat roti sarang burung. Dan bila orang lain start buat roti sarang burung, so you tak perlulah travel daripada KL ke Shah Alam untuk makan roti sarang burung dekat Atini, restoran Atini. Kan? You boleh dapatkan tempat lain saja. Malah kadang-kadang orang yang buat roti sarang burung yang tiru kita ni, kadang-kadang dia boleh buat version yang lebih baik daripada kita. Sebab dia ada sampel untuk dia tengok tuan-tuan puan. Dengan berlaku keadaan ni tuan-tuan puan, maka banyaklah orang duk jual roti roti canai sarang burung ni kan. So akhirnya tuan-tuan akan sampai ke plateau tuan-tuan. So ini satu contoh tuan-tuan puan, satu contoh yang dipanggil bersifat luaran. Maknanya tuan-tuan, Allah telah jadikan alam ni tuan-tuan puan, dia ada sifat immunity tuan-tuan puan. Itu nombor satu. Nombor dua tuan-tuan, saya nak share dengan anda benda ni tuan-tuan eh. Ini dikongsikan oleh kawan saya tuan-tuan eh. Di mana kawan saya ini adalah pakar nyamuk tuan-tuan dan puan. Bekerja dekat Institut Penyelidikan Perubatan tuan-tuan. Dia kata apa tuan-tuan? Mereka buat kajian tentang nyamuk ni. Biasa dulu ingat tuan-tuan, kita suka gunakan apa ni, lingkaran nyamuk, betul tak? Dan dia kata apa tuan-tuan eh? Lingkaran nyamuk ni bila kita guna ni tuan-tuan, nyamuk akan mati.
Tetapi over the years, genetik nyamuk ni dia akan bina antibody untuk melawan lingkaran nyamuk tu punya kesan tu, tuan-tuan dan puan. Maksudnya apa? Dalam berita mudah, tuan-tuan, lingkaran nyamuk yang kita gunakan tahun ini mungkin tidak boleh pakai formula yang sama, mungkin boleh pakai kandungan yang sama untuk 3 tahun akan datang. Kenapa, tuan-tuan? Nyamuk tu tak makan dah dia punya dia punya racun tu lagi dah. Macam itulah maksudnya. So, tuan-tuan, apa saya nak share dengan anda? Sememangnya, tuan-tuan dan puan, Allah jadikan alam ni, tuan-tuan dan puan, sedemikian rupa, tuan-tuan dan puan. So, kat sinilah berlaku cabaran tu, tuan-tuan dan puan, di mana anda kena ada a better strategy, anda kena ada a better approach, tuan-tuan dan puan, dan anda kena pelbagaikan lagi. Kalau tidak, anda stuck. Tuan-tuan pernah tengok tak? Saya ingat lagi, tuan-tuan, dekat Shah Alam, saya ingat lagi pasar dekat stadium, tuan-tuan, waktu bulan puasa. Terkenal lah roti john, tuan-tuan. Roti john meleleh lah semua, kan? Tahun ni, tuan-tuan, dia punya menjadi. Tahun depan, langsung orang tak pergi kat dia. Sebab apa? Semua orang dah jual roti john meleleh. So, tuan-tuan nampak tak? Ini isu tentang plateau, tuan-tuan dan puan. So, macam mana nak atasi benda ni sebenarnya, tuan-tuan dan puan? Jangan selesa dengan apa yang anda gunakan. Anda kena start mempelbagaikan anda punya strategi, approach sebelum dia sampai ke dia punya plateau dia, tuan-tuan. Yang mana ramai orang, tuan, ini saya kata fasa lalai. Fasa lalai, kita lalai lah, tuan-tuan. Lalai, lalai bukan bermaksud kita tak buat kerja. Jangan salah faham, kan? Lalai maksudnya apa? Kita tak perasan, kan? Kita lalai, kita tak perasan yang strategi yang kita guna ni, tuan-tuan, sebenarnya strategi ni dah mula dimakan di orang lain. Orang gunakan strategi yang sama. Kalau anda dalam industri internet marketing, anda tahu bila anda keluarkan strategi, yang lain tengok apa strategi you. Kadang-kadang ada yang curi copywriting you, curi storytelling you, yang mana membawa kepada immunity ni, tuan-tuan, hukum alam ni. Kedua, tuan-tuan, dia bersifat dalaman. Apa maksud bersifat dalaman, tuan-tuan? Maksud bersifat dalaman ni, tuan-tuan dan puan, adalah saya ambil contoh kuruskan badan, tuan-tuan, Okey, tuan-tuan, bilalah you nak kuruskan badan, apa you buat? You kurangkan makan ataupun you tukar gaya pemakanan you. Boleh tak? So, dengan cara ni, tuan-tuan dan puan, badan akan rasa terkejut dan apa ni, badan akan react. Dan eventually, you akan kurus, tuan-tuan dan puan. Ini, tuan-tuan dan puan, ikut pakar-pakar makanan. Tetapi, lepas anda gunakan diet yang sama, betul tak? Gunakan strategi yang sama, anda akan jumpa anda punya plateau dia. Maksudnya apa? Badan dah tak nak turun dah. Kan? Bila badan tak nak turun, tuan-tuan dan puan, itu maksudnya apa? Dia ada immunity. Badan dah mula faham dah makanan-makanan yang ada ni semua. So, itu yang saya cakap bersifat dalaman. Kan? So, apa yang anda perlu buat, tuan-tuan dan puan? Kalau anda tanya saya, Cik Fethu, apa saya patut buat dekat sini? Anda patut pelbagaikan. Pelbagaikan. Inilah dia punya keyword dia, pelbagaikan. Which is, yang ni, tuan-tuan dan puan, nanti kalau ada masa, saya akan sentuh lebih detail lah. Cuma saya, tuan-tuan, nak share dengan anda, kenapa terjadinya fasa lalai ataupun kita panggil dalam plateau ni. Kan? Okay, yang pertama adalah immunity, tuan-tuan, ataupun dalam bahasa yang saya suka panggil adalah hukum alam. Tuan-tuan, the nature, tuan-tuan, nature dunia ni macam ni, tuan-tuan dan puan, Kan? Dia bukannya buat satu, terus berjaya je. Dia ada cabaran-cabaran dia. Dan ini, tuan-tuan, of course, tuan-tuan, telah di set oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tuan-tuan, tentang hukum alam ni. You kena faham benda ni. Okay? Boleh, tuan-tuan? Kalau boleh, tuan-tuan, boleh tak tulis kat itu immunity, tuan-tuan dan puan, bracket hukum alam, tuan-tuan dan puan, dan tulis ada bersifat luaran dan ada juga yang bersifat dalaman, tuan-tuan dan puan. Boleh, eh? Cantik, tuan-tuan. Yang kedua, tuan-tuan. Yang kedua, tuan-tuan dan puan, bahasa dia, tuan-tuan, agak pelik sikit. Dipanggil greedy, greedy algorithm. Betul kan? Algorithm. Tuan-tuan, saya ejaan nanti cek kemudian lah, tuan-tuan, Saya ni fail bak ejaan ni. Okay, tuan-tuan, greedy algorithm ni, tuan-tuan, saya nak terang kepada anda sikit supaya anda mempunyai kefahaman yang besar lah, tuan-tuan. Okay, greedy algorithm ni, tuan-tuan, saya panggil GD ni, GD ni, kalau tuan-tuan nak faham dia dalam bahasa Melayu adalah anda pilih jalan mudah bukan jalan sepatutnya, tuan-tuan dan puan. Okey. Tuan-tuan faham tak apa maksud saya? Okey. Tuan-tuan, bila kita nak mengejar impian kita, bila kita nak mengejar impian kita daripada sini, tuan-tuan, kan? Nak pergi ke sini, tuan-tuan dan puan. Kan?
biasanya untuk kita kejar cepat impian kita, kita nak kejar cepat impian sebab kita ni ada satu perangai tuan-tuan. Kalau nak apa-apa kita nak cepat. Kan? So biasanya apa kita buat? Kita tak perasan kita pilih jalan mudah bukan jalan yang sepatutnya. Okey, yang ni agak agak teknikal sikit. So saya nak share dengan anda. Kalau anda faham ni bagus sangat tuan-tuan dan puan-puan. Okey, saya akan cuba terang kepada anda. Dan kalau anda tak faham, nanti saya akan go through lagi sekali untuk part 4 lah nanti. Okey, apa dia tuan-tuan? Tuan-tuan macam ni eh. Saya nak bawa anda satu apa ni lah, satu apa ni, metafora lah tuan-tuan eh. Metafora atau satu analogi lah supaya anda faham. Okey, tuan-tuan. Sekarang anda di sini di Selangor tuan-tuan dan puan. Okey. Dan anda nak pergi ke Perlis tuan-tuan dan puan. Okey. So tuan-tuan, daripada Selangor anda nak pergi ke Perlis. Tuan-tuan. So kalau anda nak pergi ke Perlis tuan-tuan, eh, dan anda nak pergi dalam masa 4 jam. Okey. So tuan-tuan, daripada Selangor nak pergi Perlis dalam masa 4 jam. Kan? Eh? Dan anda tahu kalau nak pergi tu ada beberapa option. Okey. Option pertama tuan-tuan adalah naik motor. Motor. Option kedua adalah naik kereta. Option ketiga tuan-tuan dan puan, naik helikopter tuan-tuan puan. Yang ni pula naik kapal terbang tuan-tuan dan puan. Okey. Tuan-tuan okey. So ini empat option yang ada. So tuan-tuan kalau anda tengok, kalau anda tengok kan, anda akan pilih yang mana? Kan, kita nak sampai ke sini dalam masa 4 jam kan? So biasanya tuan-tuan, anda tahu sebenarnya jalan terbaik adalah dengan naik kapal terbang ataupun helikopter. Betul tak? Tetapi tuan-tuan dan puan, anda rasa alamak, kapal terbang eh, nak kena beli tiket, nak itu, nak ini, betul tak kan? Kan? So anda kata tak apalah, yang penting sampai je kan. Kalau sampai 5 jam pun tak apa kan. Kalau sampai 6 jam pun tak apa kan. So apa anda buat? Anda pilihlah kereta. Kan? So anda pun pilih kereta tuan-tuan. Tapi eventually tuan-tuan dan puan, sebenarnya anda patut pilih kapal terbang. Tapi anda pilih kereta tuan-tuan. Bila anda pilih kereta, sampai tak? Sampai juga tuan-tuan. Cumanya tuan-tuan dan puan, bila anda pilih kereta, kalau anda memandu kereta tu tuan-tuan dan puan, anda memandu kereta tu, tiba-tiba anda mengantuk. Anda tidur kan? Sampai tak ada masa 4 jam? Tak sampai tuan-tuan. Tetapi kenapa anda pilih kereta? Sebab anda kata apa? Kereta dah ada, start je turun jalan. Ni nak beli tiket, nak pergi lapangan terbang, lambat katanya kan? So anda pun pilih kereta. Tetapi tuan-tuan, bila anda pilih kereta, anda bawa daripada Selangor, saya takut tuan-tuan, anda ni mula bosan ataupun tak kuat hati tuan-tuan untuk memandu sampai ke Perlis. Patutnya tuan-tuan puan, anda naik kapal terbang saja. Okey tuan-tuan. Ini dipanggil tuan-tuan puan, anda pilih jalan mudah. Jalan mudahnya, jalan mudah adalah kereta lah. Sebab kereta dah ada kat rumah. Kan? Tapi anda pergi jalan sepatutnya, maknanya anda kena cari kapal terbang. Okey. Tuan-tuan, inilah dipanggil tuan-tuan puan. Greedy algorithm ni tuan-tuan puan. Dalam bahasa yang paling mudah lah. Pada masa pada, apa ni? Bahasa yang paling mudah adalah, tuan-tuan puan, kita ambil contoh lah. Kita nak kuruskan badan. Okey, kuruskan badan tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan, saya nak kenakan ya. Tuan-tuan semua orang tahu untuk dapat kuruskan badan, kita kena jaga makan. Dan juga kita kena bersenam tuan-tuan dan puan. Betul tak? Tetapi tuan-tuan, yang ni dengan yang ni perlukan sedikit usaha yang lebih. Kan? Jadi akhirnya anda pilih apa? Anda pilih pil kurus badan tuan-tuan puan. Badan. Bila anda pilih pil kurus badan, kan, dia bagi tak impact kepada anda punya berat badan? Bagi tuan-tuan. Tapi bila dia sampai ke satu ketika tu tuan-tuan, anda akan rasa dia tak berkesan. Sebab hakikat sebenar kuruskan badan adalah tetap adalah jaga makan dan bersenam. Itu pasallah akhirnya tuan-tuan, ramai orang jumpa plateau dia. Kan? So tuan-tuan, tuan-tuan boleh faham ke? Benda ni memang sukar sikit lah tuan-tuan. Even bila saya belajar tentang benda ni pun,
ambil masa lah tuan-tuan nak faham. Saya terpaksa apa ni, berjumpa dengan beberapa orang untuk mendapatkan kefahaman lebih jitu tuan-tuan. So tuan-tuan dan puan, ini yang maksudnya apa? Anda pilih jalan mudah, bukan jalan yang sepatutnya. Okay, sepatutnya kita naik kapal terbang, tapi anda naik kereta. Kenapa anda naik kereta? Sebab anda rasa kereta dah ada pun, boleh turun jalan je. So anda pilih jalan mudah lah, betul lah tu, betul lah. Betul untuk satu masa tuan-tuan dan puan. Tapi akhirnya dia tak boleh bawa kita pergi jauh. Tuan-tuan dan puan, saya bagi contoh adalah bila kita nak kurus badan kan, kita patutnya, sepatutnya ya, yang sepatutnya tu adalah jaga makan dan bersenam. Tetapi sebab anda nak cepat, sebab anda pilih pil kurus badan. Boleh kurus tak? Boleh. Kan? Sebab anda apa ni? Anda kata, tapi eventually tuan-tuan, kita tahu ini bukan jalan sepatutnya. Ini ada jalan mudah. Ini ada jalan mudah, bukan jalan sepatutnya tuan-tuan dan puan. Saya nak bagi anda contoh lain tuan-tuan eh. Sekarang ni tuan-tuan puan, contoh lain untuk greedy algorithm ni tuan-tuan eh. Anda tolong type kan tuan-tuan, greedy algorithm bracket anda pilih jalan mudah, bukan jalan sepatutnya. Okey. Ada orang tanya saya, okey apa pilih jalan mudah? Okey tuan-tuan. Sebab itulah jumpa plateau cepat. Kan? Dia bagi instant relief, dia bagi kita rasa yang cepatlah tuan-tuan, tapi dia tak boleh sustain lama. Okey, kalau anda tanya saya, Faizul ada contoh lain tak untuk fahamkan benda ni? Saya nak bagi contoh dalam bisnes tuan-tuan dan puan. Okey. Apa contoh dalam bisnes tuan? Saya ada dua contoh lah tuan-tuan eh. Okey, contoh pertama adalah tuan-tuan dan puan, bila you berniaga kan, you sebenarnya ada dua pilihan. Satu adalah untuk buat produk sendiri, produk sendiri ataupun produk sendiri yang anda patut buat kajian dan segala-galanya. Tetapi anda ada satu lagi peluang puan juga, di mana anda ciplak produk orang lain tuan-tuan puan. Tahu tak? Orang yang ciplak produk orang lain ni sebenarnya dia cepat jumpa plateau dia tuan-tuan puan. Plateau dia. Manakala orang yang cipta produk sendiri, dia buat rumusan dia sendiri, biasanya dia akan pergi lebih jauh tuan-tuan puan. So ini dalam bisnes lah tuan-tuan yang anda boleh faham. Okey, ataupun satu lagi dalam bisnes tuan-tuan puan, anda sebenarnya nak capai impian anda, nak capai impian anda, anda ada dua jalan. Okey, jalan pertama adalah one man show tuan-tuan dan puan. Mana anda buatlah segala-galanya, andalah yang buat marketing, andalah yang buat proposal, andalah trainer, andalah yang menyambut orang, andalah yang buat pendaftaran, segala-galanya anda buat dalam hidup anda. So bila anda gunakan teknologi ni tuan-tuan dan puan, anda akan cepat capai anda punya plateau dia tuan-tuan dan puan. Okay, sepatutnya tuan-tuan, anda kena bina team sebenarnya. Okay, team yang boleh buat, kalau tak boleh ramai, satu dua orang pun dah okey dah. Kalau tak boleh full time, ambil part time kan. Sebab apa tuan-tuan dan puan, bila anda buat seorang, akan tiba satu masa anda akan jadi letih, penat dan segala-galanya tuan-tuan dan puan. So macam masa tu lah tuan, plateau tu pun sampai. Okey tuan-tuan dan puan, saya harap tuan-tuan faham lah tentang benda ni. Tak faham pun tak apa tuan-tuan dan puan. Sebab apa tuan-tuan, belajar ni bukan mudah. Terpaksa lah ramai orang tak nak belajar pun kan. Tapi saya harap ini jadi pencetus pada anda lah. Okay, so balik tuan-tuan pada cerita saya ni. Okay, kita tengok kat sini. Okay, tuan-tuan, kenapa terjadinya plateau ataupun saya gelarkan dia fasa lalai tuan-tuan dan puan? Dua sebab. Nombor satu adalah sebab immunity atau hukum alam yang bersifat luaran dan dalaman. Kalau anda baru join saya, anda kena tengok rakaman saya semula. Dan ini part 3 tuan-tuan dan puan. InsyaAllah ada part banyak lagi. Okay, sebenarnya ada 8 tuan-tuan, ada 8. Saya cover 2 je lah pagi ni. Yang kedua adalah greedy algorithm tuan-tuan. Tak maulah saya, kali ni aja fail sikit tuan-tuan dan puan. Okay, so tuan-tuan dan puan, saya dah cover dah ni, dan saya dah cerita tentang greedy algorithm. Okay, greedy algorithm ni saya akan kupas lebih lanjut lagi tuan-tuan. Ada part 4 lah. Tapi ini sebagai mukadimah dia lah tuan-tuan dan puan. Okay, so tuan-tuan, saya rasa itu sahaja kot perkongsian saya pada pagi ni tuan-tuan dan puan. Moga-moga dia memberi manfaat untuk anda di luar sana yang kadang-kadang tak tahu apa yang berlaku pada diri kita bila apa ni, dalam sesuatu perkara yang kita cuba usahakan. Sebab have this apa ni, this apa ni, problem tuan-tuan eh. Saya jelas dengan apa yang saya nak capai dalam hidup saya. Tapi setiap kali saya cuba nak berlari mengejarnya tuan-tuan, saya stuck di beberapa tempat.
Dan saya selalu buat apa ni, muhasabah diri lah. Kenapa aku start? Okey apa, aku dah tahu diri kan. Rupa-rupanya tuan-tuan, ada 8 sebab. Ada 8 sebab kenapa tuan-tuan kita start sebenarnya. Yang ni lah tuan-tuan dipanggil immunity, kan, dan dipanggil greedy algorithm. Dan tuan-tuan besok tuan-tuan, kalau ada masa saya akan cerita tentang bad timing. Bad timing dan banyak lagi tuan-tuan, banyak lagi. So, saya harap bila anda faham benda ni, anda akan lebih conscious tuan-tuan, lebih sedar. Dan kesedaran ni akan membuatkan anda dapat atasi masalah pletiu ni tuan-tuan. Tapi eventually you going to jumpa juga pletiu. Mungkin, tapi saya harap tuan-tuan boleh tarik sampai ke sini kot. Ha, kat sini lah. This is better lah. Yeah, this is better lah. Macam tu lah maksud saya. Okay, so pada baru join saya tuan-tuan, saya sedang bicara tentang satu tajuk. Tajuk dia adalah anda gagal capai impian anda kerana anda rasa anda dah berjaya. This is part 3 tuan-tuan dan puan. Cerita dia panjang sebenarnya tuan-tuan. Saya pecahkan pada part-part tertentu. Dan kalau anda baru join kita, jangan lupa tengok rakaman saya semula. Dan tolong share tuan-tuan, tolong share. Supaya kalau anda rasa, supaya orang lain pun dapat manfaat sama seperti mana anda dapat manfaat. Okay, boleh ya tuan-tuan eh. Klik like, share, komen tuan-tuan. Komen apa-apa tuan-tuan dan puan yang menaikkan semangat saya lagi untuk terus sharing dan sharing dan sharing. Bukan senang tuan-tuan eh. Saya dah buat hampir 15 hari tuan sharing ni. Dan saya cuba nak bicara tentang benda-benda yang di luar daripada apa yang orang biasa bicarakan. Dan cuba bagi yang terbaik tuan-tuan dan puan. Unfortunately, kalau apa yang saya bagi ni tak cukup baik tuan-tuan dan puan, minta maaf lah tuan-tuan eh. Ini je lah saya dapat kongsi dengan anda. Moga-moga dia bagi manfaat. Okay, so tuan, jangan lupa share. Jangan lupa share. Dan tuan-tuan, pada anda semua yang free besok, join kami tuan-tuan dalam RCM Go Live tuan-tuan dan puan. Bayarannya tak mahal tuan-tuan dan puan. Tapi program dia sangat mahal tuan-tuan dan puan. Ada yang tanya pada saya, kenapa you go live? Kenapa you buat RCM Go Live? Sebab going live is going to be one of kita punya competency in future. Sama ada you adalah seorang businessman, lecturer, ataupun even tuan-tuan sebagai seorang apa ni, seorang pekerja sekalipun. Sebab dunia hari ni tuan-tuan dan puan, dia makin dekat dengan live. So sebelum benda tu meletup dengan birth kan, anda kena mahir dalam go live tuan-tuan dan puan, untuk menyampaikan dakwah anda, untuk communicate you punya content pada orang lain, dan all this IT kan. Okay, so tuan, terima kasih banyak-banyak kerana join saya. Jumpa lagi tuan-tuan dan puan dalam part kita. Besok saya ada program dan pagi-pagi saya dah kena buat persiapan. Saya tak tahu saya akan go live pagi besok atau tidak. Anyhow, I try my very best tuan-tuan dan puan untuk sharing dengan anda besok. Moga-moga ada manfaatnya. Okay, terima kasih banyak tuan-tuan dan puan. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan.